Nah, peluang yang ada tu untuk dapat kawan sit down daripada situ untuk sharing lah anything. Macam tu juga kalau kata jumpa dengan existing client sekalipun, dia tak kisah existing strong ke apa, jumpa existing dapat peluang untuk share, saya akan share. Kalau mana nampak dia punya kat situ ada dia orang punya, boleh saya masuk, saya masuk lah untuk saya nak kejar saya punya ni lah. So untuk product knowledge ni, saya rasa biasa-biasa je. Saya just sharing yang asas lah, hibah ke, medical ke. So tu. Kalau untuk optical, halangan saya, yelah high network ni kurang. Memang tak banyak high network lah. Itu yang memang kira halangan yang paling besar lah. Kalau ada high network, kita senang, kita masuk sini, okay, dah boleh kan. Tapi nak harapkan pada yang lab customer pun, kita takut juga untuk future punya. Sebab kita pernah ada experience sebelum ni, dah pernah lab, tiba-tiba dia nak ambil balik, tiba-tiba lab lagi. Oh, memang tu memang halangan paling besar lah. So memang network, kita punya network ni kecil. Memang kita kira bukan middle, kira par standard lah. Kalau middle tu kira okey lagi lah. Kalau yang existing client yang high network tu, saya rasa dalam berapa orang ni? Tak sampai 10-20 orang aja. So kata lazy, malas pun boleh juga kot. Boleh jugalah. Especially kalau Saturday Sunday tu nak bangun tu pun memang tough lah. Tapi bangun jugalah. Okay. Kedua, nak kata no time, tak juga. Yang aktiviti lah, less optical saya, aktiviti tu, ada aktiviti, okay, nak tambah aktiviti. Optical, no aktiviti. So sekarang saya punya respon untuk tu, saya kena tambahkan saya punya aktiviti. Satu hari at least 3 presentation. Lepas tu watch motivated video pun boleh juga. Lepas tu yang ni pun saya masih continue lagi nak send calendar dekat, tak semestinya dekat high network lah, semua saya bagi. Mana sebab sekarang ni ada lagi klien-klien saya yang luar daripada Selangor ni yang saya tak dapat nak bagi lagi ni send calendar ni. So tu untuk Januari tu saya nak settlekan send calendar dulu. Untuk Februari tu nak continue lah. Saya rasa 3 okey. Macam 3 tu okey lagi. 3 orientation. Tapi kalau macam 5 ni kira tough lah, sebab kena new name yang kuat. Pasal saya dapat daripada booth pun, kadang-kadang new name tu tak banyak. Susah nak dapat new name yang tu. Diorang tapi yang saya, tapi saya follow up lah. Daripada follow up tu, tu yang last week dapat close lah 2 case. At least at least dalam minggu lepas dah settle untuk minggu ni punya lah. At least 1 week kena ada case. Macam mana yang Asma cakap, Kena buat dalam at least 25,000 setiap bulan tu. So kalau 25,000 kita buat at least untuk 12 bulan, 25 darab 12, okay, kita dah at least dah ada 300,000. Dah hampir pada kita punya MDRP lah. Tapi apa target ni 417? Memang tu target ni. Buat apa? Pemain kena buat. Kalau 417, kita kena darabkan bagi dengan 12 bulan. So sebulan saya kena buat at least dalam 35,000. So 35,000 bahagi dengan 4 minggu. So dalam seminggu saya kena buat
dalam 8,600 8,600 bahagi dengan at least 3 kes seminggu. Dan satu kes TPC dalam 3,000 lah saya kena buat. At least 3 kes. So saya buat tadi 195 tambah 200. 200 395. 395 darab 12. Mana saya kurang lagi dalam tolak. Tolak 6500 8000. 8000. 8500. Saya dalam satu kes setengah lagi dah. Kena chill lagi. Nak kejar kalau target untuk every week saja 8000 tu. Kalau nak kerja into MDRT kena buat at least 4 kes seminggu baru boleh tu. Itu je. Okay. Memang tough lah.